Assalamualaikum semua, apa khabar? Hari ini cikgu akan kenalkan dua lagi bunyi baru dalam buku 3. Dah sedia semua? Cuba lihat gambar-gambar di belakang ini. Apakah bunyi awalnya? Buka telinga kamu dan dengar betul-betul. Ci, li, cin, cin, cawan. Ya, semuanya bermula dengan bunyi C. Macam bunyi kereta api. C, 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 C. Inilah C. Jom sebut sama-sama. C, C, C. Tapi macam mana nak buat C ya? Ada apa agaknya? Bulan sabit cantik-cantik. Jadi bunyi C. Jom kita buat sama-sama. Bulan sabit cantik-cantik. Jadi bunyi C. Bagus. Sekarang macam biasa kita akan tulis di tapak tangan. Kamu semua dah sedia? Angkat tangan tinggi-tinggi dan ikut sama-sama cikgu. Bulan sabit cantik-cantik. Jadi bunyi C. Cuba lagi sekali. Bulan sabit cantik-cantik. Jadi bunyi C. Simpankan dalam kepala dan ingat sampai bila-bila bunyi C. Bunyi apa kawan-kawan? C, C, C. Betul. Mari tepuk tangan sama-sama. Jom kita teruskan dengan bunyi yang terakhir dalam buku 3. Jom tengok bunyi apa pula agaknya ya. Cuba lihat gambar di belakang ini. Dengar betul-betul apakah bunyi awalnya. Pensel, pisang, pokok. Semuanya bermula dengan bunyi P. Rapatkan bibir kamu dan letuskan P. Inilah bunyi P. Jom sebut sama-sama. P, P, P. Bagus. Macam mana kita nak buat P ya? Ada tiang lampu, buncit atas. Jadi bunyi P. Jom kita nyanyi sama-sama. Tiang lampu, buncit atas. Jadi bunyi P. Yeay, bagus. Sekarang kita akan tulis di tapak tangan. Kamu semua dah sedia? Angkat tangan tinggi-tinggi dan ikut sama-sama. Tiang lampu, buncit atas. Jadi bunyi P. Cuba lagi sekali. Tiang lampu, buncit atas. Jadi bunyi P. Simpankan dalam kepala dan ingat sampai bila-bila bunyi P. Bunyi apa kawan-kawan? P, P, P. Pandai. Tepuk tangan sama-sama. Kamu dah tahu dua bunyi kan? Jom kita ulang kaji balik apakah bunyi yang kita belajar pada hari ini. C, P, C, P, C, P. Bagus. Tepuk tangan sama-sama. Itu saja untuk hari ini. Jangan lupa ulang kaji di rumah ya. Jumpa lagi. Bye-bye semua.